Strategi Holistik Banteras Dadah. Kerajaan negeri melaksanakan strategi secara holistik selaras dengan manifesto pada PRU ke-14 lalu bagi menangani masalah penagihan dadah dalam kalangan rakyat Terengganu. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Insan Dakwah dan Penerangan Negeri Mohd Nur Hamzah berkata, kerjasama berterusan dengan beberapa badan berkuasa termasuk Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK turut diperhebatkan bagi menyelesaikan masalah ini bermula daripada akar umbi. Katanya peningkatan masalah penagihan dadah dalam kalangan belia pula memerlukan satu jalan yang komprehensif serta melibatkan semua pihak dan anggota masyarakat. Tambah beliau, peranan turut dimainkan oleh Akademi Didik Ulama Amilin Terengganu atau DUA yang melaksanakan inisiatif Street Dakwah memberi kesedaran kepada orang ramai tentang bahaya dadah. Sementara itu, Urusetia Penerangan Dadaruliman UPDI daerah juga dalam perancangan untuk mengadakan program Bual Bicara dengan menjemput pegawai daripada AADK atau menampilkan ikon yang telah berjaya bebas daripada dadah atau membuat hebahan tentang bahaya dadah. Dalam perkembangan sama, Mohd Nur memaklumkan usaha membasmi najis dadah tidak terhenti setakat itu. Selepas Pusat Pemulihan Dadah Holistik Terengganu yang juga antara manifesto kerajaan negeri mula beroperasi Januari depan di Kem Cadur Marang.